you done? Okay, we did. Okay. Huh? Mana perasan? Perasan, abai, abang pun tenang, abang pun tenang. Kui naik. Perasan, chow, no, chow. Chow. Tenang lop tay, tenang lop tay. No. Pin kau ni, kau ni, mak, kalau kau ni, bincang pun kan oksi. Nyamane ni chan kau, ni chan kau. Hehehehe